7 holes. Pagi ni hujan renyai sikit dia. Kita tengok hari ni berapa skor kita boleh buat. Hari kita main dengan Au, Pro Au dengan Pro Haika. Let's go. Let's go guys. Let's go. Datang dia jauh dia boleh marah aku. Ni kita punya star of today. Semalam sudah practice. Practice round semalam kan. Oh, first tee off. Pro out. Kita di Tiara Melaka guys. So macam mana perasaan? Dah balik ke Malaysia. Balik Malaysia jumpa penyamun ni. Susah lagi rasa. Penyamun dia kata kita. Kita lah yang menghiburkan. Pro Haikal. Shot. Okay, kiri. Hello. Mantap guys. Out, cepat out. Kata-kata apa? Kata-kata hari ni kita bermain. It's good to be back to Malaysia. It's good to be back. Bogey is good. Yes, Bogey is good today. Okay, kita ada Pro High Card. Pro High Card second shot. Kau, oh ni masa apa? Shot by Pro Haikal. Kanan sikit. Tu shot. Go. Lagi. Up. Okay. Oh, sikit. Nice. Ooh. Oi. Itu pun nak 4 lagi. 3 on mah. Nanti takut orang marah mah. Mau pergi pa. Turun kan? Speed berapa? 9. Biasa 9. 9 lah gini. Tapi sini sedap kan? Sini sedap. Dia punya fairway dia okey. Nampaknya laju di situ. Sikit je. Okey lah. Sikit kan. Okay.
Oi, laju kal. 9 kal. Sembilan turun. Sembilan dengan turun. Banyak laju. Okey, tu lau. Kira kira nak pergi Bogey ah, Bogey ah. Kau dah letak jalan lu. Yang lepas tadi kat situ shading tu tak jalan-jalan. Yalah, dah aku last sekali. Paling dekat kan. Masuklah satu kali. Masuklah, aduh. Tak masuk pula. Wow, cantik kalau masuk. Boring betul lah. Tak spectator tak tension. Yang mungkin tension tu tolling. Nampak yang kita ambil di situ. Kanan kal. Kanan kal. Okay guys, phone number 2 guys. Bro, high guys. Nice shot. Sama tempat. We're out from apa sekarang tempat kau? Doha. Ha? Doha. Oh, Doha. Doha, Qatar. Qatari. Shot. Ha, baik. Ya? Loh, tak sampai. Baik, pukul lagi. YouTube mah. Bawa. Ha? Buat YouTube lah. Boleh nampak ke? Yeah. 360. Tahu tahulah. Pakai apa tu? Ha? Pitching. Oh, pitching betul lah tu. Lompat keluar bangka tadi kan? Aduh, sayang.
sendiri lah, aduh. Ha. Oh, laju. Kanan. Laju. Okay, kita nak start second nine leg. Pendek-pendek kan ni kan? Alright. Ambil kanan, apa kanan? Dan ke kiri. Kanannya. On the tee box. Wow, kanan. Okay, ngam. Pro Melaka. Shot. Nice shot. Sembilan laju. Macam topi kanal. Line je kurang. Speed kurang dia speed, jatuh. Speed line pula. Bang tembak tiang aja. Kenapa kan? Straight ah? Ha. Tengah kamu itu ke tengah kamu di kuasa sendiri. Oh my god. Bang kanan ya, naik. Jangan fikir banyak. Kanan dia, so dia turun. Dia sebab naik tu. Macam speed saya tadi yang ha. Jangan itu lagi mana. Tapi ni jauh weh, jauh. Mati kat tengah-tengah tu. Mati tengah-tengah tu. Pukul sampai tengah. Lepas tu dia roll sendiri. Go. Dia feel, dia feel. Ah, good. Alah, tak cukup. Oi. Ai. Kurang ah. Sebab situ kau tengok bukit dia. Ha, ni pun laju. Better lah, ni okey lah sikit. Right. Come on now. Boleh terbedi pula. Aduh. Aku nak parking je. Bagus. Kejap. Oh, baik. Tu naik. Ni naik sikit. Everyone looking for par. Everyone's looking for par. Ya, betul. So, rompak on. Bro. Yeah. Bogey. Di mana tu dia? Ni kanan ni. Ha? Sini kanan ni.
Hai, kurang bro. Aduh. Sikit lagi. Bogey is good. So, balik pada tuan punya kamera. Tuan apa? Tuan punya kamera. Bang, apa boleh tahu? Saya lihat macam kiri dalam tu. Kiri dalam? Okey, saya ikut bang. Kiri dalam. For the sake of the last hole. Duit kena bayar. Duit kena bayar. Duit kena bayar.